Hai, Assalamualaikum. Salam sejahtera kepada semua pelajar-pelajar biologi dan juga yang bukan pelajar biologi di luar sana. So, apa khabar semua? Alright, kita harap semua orang dalam keadaan yang baik meskipun apa pun yang tengah awak buat sekarang. So, bagaimana awak punya minggu lepas? Okay, siapa yang dah belajar bio tu mesti macam dah berdebar-debar kan? Kenapa? Sebab percubaan dah semakin dekat. Jangan risau, bio senang je. Ha. Kalau ada apa-apa soalan berkenaan biologi, kan teacher kata boleh tanya teacher. Ha. Alright, so minggu ni teacher nak ajar apa ya? Ha. Okay, tadi sebelum teacher mengajar lah, nak bercerita sikit. Tadi kan, teacher pergilah dekat taman permainan tu. Okay, lepas tu teacher tengok, ramainya orang kan yang pergi ke taman permainan tu. Ada macam-macam jenis orang, ada pelbagai jenis bentuk muka, betul? Ha, itu kan yang sama macam kita belajar pada minggu lepas tentang variasi, betul? Alright, dan teacher pun melihat betapa uniknya kejadian manusia yang di mana ada lelaki dan ada perempuan. Kan biasanya kalau katakan orang tengah pregnant, orang akan tanya, ha, itu anak lelaki ke anak perempuan? Ha, macam mana orang boleh tanya macam tu? Okay, kenapa ada dua sahaja jantina? Okay, jadi tiba-tiba ting, teacher dapat idea bahawa teacher nak ajar korang semua pada hari ini tentang bagaimana penentuan jantina lelaki dan perempuan bagi setiap baby yang akan dilahirkan. Sebenarnya bukanlah nak kata boleh tahu lelaki ke perempuan ke, tetapi kenapa teacher nak ajar kepada semua, kenapa hanya dua sahaja keberangkalian yang ada setiap kali bayi itu ya bakal dilahirkan. Baik, sebelum teacher terangkan dengan lebih lanjut lagi, okey, kalau sesiapa masih ingat, alright, setiap organisma hidup dia mempunyai unit asas yang dinamakan sel, betul? Pandai. Alright, so dalam sel ada nukleus. So dalam nukleus ada DNA. Dalam erti kata, dalam nukleus ada kromosom. Alright. Jadi, setiap organisma hidup mempunyai jumlah kromosom yang berbeza-beza. Dan untuk manusia, jumlah kromosom manusia ialah 46 kromosom. Okey, mari kita tulis. Alright, manusia, okey, ada 46 kromosom. Okey, teacher beritahu 46 kromosom tu bukanlah satu badan ni hanya 46 je. Bukan. Ingat apa yang teacher cakap tadi. Setiap organisma hidup terdiri daripada apa? Sel sebagai unit asas. So, sel membentuk tisu. Tisu tu ialah apa? Tisu tu ialah sekumpulan sel. Kemudian ada banyak-banyak-banyak tisu yang bergabung membentuk organ. Kemudian pelbagai jenis organ saling bekerjasama menjalankan fungsi khusus, okey, membentuk sistem. Jadi boleh bayang tak satu organisma hidup ada berapa banyak sel? Of course ada berjuta sel. So, teacher nak beritahu setiap satu daripada sel tersebut mempunyai 46 kromosom bagi manusia. Bagi organisma yang lain, mempunyai kromosom yang berbeza. Baik. So, hari ini kita belajar tentang manusia. Okey. So, tadi, alright, ada 46 kromosom manusia yang di mana teacher nak memberitahu. Okey. Sekejap, banyak sangat marker teacher pegang ni. Alright, 46 kromosom, 44 kromosom, alright, akan mencatatkan maksudnya maklumat berkenaan sel badan kita, sel soma. 44 kromosom akan mencatatkan tentang sel soma kita. Alright, tentang bagaimana bentuk rambut kita, mata kita, mulut kita, hidung kita, semua pasal badan kita. Hatta sehalus-halus
rambut kita pun mempunyai DNA. Yalah, mungkin ada setengah orang rambut lurus, mungkin setengah orang rambut kerinting. Meski, maksudnya macam orang kata apa, ada yang kulit warna coklat pun, apa DNA dia, apa kromosom dia. Ada juga yang berkulit sedikit gelap pun mempunyai DNA dia yang tersendiri. Baik, itu semua dicatat. Maklumat itu semua dicatat oleh 44 kromosom. Pandai. Baik, tadi dia kata 46. Mana lagi 2 kromosom tu? Ha. Okey. Jadi, 2 baki kromosom lagi khusus untuk mencatat apa? 2 kromosom lagi adalah untuk gamet ataupun sel pembiakan. Alright. Jadi gamet ataupun jantina, sel jantina maksudnya tentang kita punya jantina kita, seks, gamet. Gamet seks. Okay. So awak kena ingat kalau lelaki dia punya kromosom dia, gen dia ialah XY. Kenapa XY? Teacher, saya tak suka huruf X. Saya nak huruf tak nampak pula. Kita naikkan atas sikit. Okey, lelaki dia punya gene dia ialah XY. Alright, manakala perempuan ialah X. Okey. Teacher, saya tak nak lah huruf X. Saya daripada kecil suka huruf A je. Oh. Alright, itu adalah indikator sahaja. Okey, mengatakan bahawa itu adalah kromosom bagi seks. Alright, ingat lelaki XY, perempuan XX. Okey, pandai. Jadi, untuk pengetahuan awak, itulah dia 46 kromosom. Maksudnya 44 yang mencatatkan berkenaan sel badan kita, maklumat sel badan kita, manakala bagi 2 lagi mencatatkan jantina. Baik. So, di sini teacher ada sediakan satu jadual untuk awak semua. Alright, apa tujuan jadual ni? Untuk awak memahami bagaimana menentukan jumlah kromosom. Okey, menentukan jumlah kromosom ni sangat penting dalam bab 5 tingkatan 4, iaitu berkenaan pembahagian sel. Alright. Awak kena tahu istilah-istilah ini. Diploid. Diploid maksudnya apa? Ya, kromosom diploid. Maksudnya ya, jumlah kromosom yang asal. Okey, kalau katakan manusia, alright, apabila dia cakap kromosom diploid, maksudnya jumlah asal, jumlah penuh kromosom tersebut ialah 46. Ingat, ya. Kromosom diploid. Bila ada perkataan diploid, maksudnya ya ialah kromosom original, asal, total dia berapa? Manusia 46. Jadi kalau dikatakan kromosom haploid, haploid maksudnya apa? Ya, jumlah kromosom okey separuh dari yang asal. Okey, jadi kalau katakan ya manusia ada 46 kromosom, jadi separuh daripada asal maksudnya senang kan matematik? 46 bahagi 2 bersamaan 23. Jadi, di manakah terdapatnya jumlah kromosom diploid? Di manakah terdapatnya jumlah kromosom haploid? Jumlah kromosom diploid ya, terdapat di sel soma. Sel soma apa tadi cik cakap? Sel soma ialah sel-sel badan. Ataupun kita panggil sebagai autosom. Autosom ialah kromosom yang membawa maklumat sel badan awak. Cik, peninglah. Apa beza sel soma, apa beza sel badan, apa beza autosom? Sel soma ialah jenis sel, sel badan awak. Sel badan tu bahasa pasar, bahasa saintifik, sel soma.
So, autosom ialah istilah kromosom yang mencatat berkenaan sel somawa. Boleh faham? Sekali lagi teacher cakap. Alright. Autosom ialah kromosom yang mencatat maklumat berkenaan sel somawa, sel badan awak. Jadi kalau manusia, sel soma dia ialah diploid. Diploid maksudnya jumlah kromosom asal. Asal manusia berapa? 46. Manakala haploid, alright? Kromosom haploid ada pada mana? Pada kromosom seks. Kromosom seks maksudnya apa? Maksudnya ialah gamet. Kromosom seks mempunyai jumlah kromosom haploid. Haploid maksudnya jumlah kromosom separuh daripada asal. Kalau manusia asal 46, jadi bahagi 2 bersamaan 23. Jadi haploid hanya nilai kromosom pada kromosom seks. Kromosom seks maksudnya gamet. Gamet tu apa? Gamet tu siapa membiarkan. Kalau manusia ataupun haiwan, sperma, ovum. Kalau tumbuhan, butir dan bunga dan juga ovule, pandai. Jadi kalau semua dah pandai, mari kita tengok jadual ni. Ha. Autosom. Ui, jumpa balik. Autosom apa tadi? Autosom ialah kromosom yang mencatat maklumat tentang sel badan kita. So, dia punya jumlah berapa? Diploid. Diploid maksudnya apa? Jumlah kromosom yang asal. Asal manusia berapa? 46. Kita tulis kat sini 22 pasang. Oi. Teacher. Kenapa pula teacher kata 46 tadi? Macam mana ni? Okey. Ingat autosom ialah kromosom pada sel badan. Jadi sel badan catat 44 je lah. Bagi lagi mana? 2 kromosom seks tadi. Ha, kalau perempuan XX. Kan 44 campur 2 sama dengan 46. Pandai. Alright, so dalam sel soma maksudnya 44 campur XY. Mana datang XY? Kan lelaki ni, lelaki. Lelaki. Ha, teacher beritahu. Kenapa dia XY? Sebenarnya macam ni. Alright. Kromosom kan berbentuk macam ni kan? Alright, kalau lelaki ni semua ni kromatik kan? Okay. So, kalau kromosom yang mencatat ya, jantina lelaki, dia ada satu yang normal, yang original, biasa kromosom, dan satu lagi kromosom seks dia tu ya, mempunyai kromatik yang kecil. Yang di mana kromatik kecil itu dia tidak boleh mencatat apa-apa maklumat selain daripada jantina. Maka sebab itu perumpamaan diberikan adalah sebagai ini X, ini Y. So Y ni, kromosom Y ni tak boleh bawa maklumat yang lain kecuali jantina lelaki. Alright. Jadi sebab itu kalau katakan ada penyakit yang duduk pada kromosom seks ni, lelaki paling mudah untuk kena penyakit tu. Sebagai contoh, buta warna, hemofilia dan sebagainya. Kalau perempuan, dia punya kromosom seks lengkap. Macam ni. Alright. Okay, jadi tak ada masalah. So, XX. Boleh? Pandai. So, sekarang ni, ya, dalam gamet. Gamet apa? Gamet ialah sel pembiakan. Jadi, sel pembiakan teacher kata apa? Dia adalah haploid. Separuh. Jadi, separuh daripada dalam sel soma ni berapa? So, 22 campur, ya, apa? X. Atau 22 campur X. Dia lah bahagi, samalah. Kalau lelaki 22 campur X. Okey, kemudian 22 campur Y. Maksudnya ada 2 sperma kat sini. Satu sperma bawa X, satu sperma bawa Y. Ha, senang kan? Ingat, kromosom manusia ada 46 kromosom. Yang di mana 46, okey, terbahagi 44 kromosom yang mencatat maklumat badan, bagi 2 kromosom lagi mencatat tentang sel pembiakan.
Alright, jadi kalau badan-badan kita semua 46. Tapi kalau sperma, ya, dia mempunyai separuh daripada nilai kita punya kromosom asal tu. Senang kan? Senang sangat. Mana ada susah biologi? Baik, bila awak dah faham berkenaan hal ini, mari teacher tunjukkan bagaimana nak menentukan sama ada baik itu lelaki ke perempuan. Memang kita tak boleh tentukan, tapi teacher tunjukkan bagaimana kebarangkalian setiap bayi yang seseorang itu mengandung akan dilahirkan sama ada lelaki atau perempuan. Baik, baik, baik. Mari, mari, mari. Cepat dah ambil dulu. So, macam mana semua? Dah habis tadi? Ha, boleh tak korang semua komen pada teacher? Apa tajuk yang korang dah study? Jangan komen. Semua saya belum study, teacher. Itu nampak sangat tipu. Ya? Jangan merendah diri sangat. Ya? Beritahu je tajuk-tajuk yang dah belajar. Tak apa, tak apa. Yang tak belajar lagi, teacher tahulah daripada jawapan awak tu. Okey? Sebab apa? Teacher perlukan feedback daripada korang semua untuk teacher buat mungkin revision berkenaan tajuk-tajuk yang korang rasa susah. Okey? Baik, baik, baik. Teacher dah padam. Baik, tajuk dia adalah cara untuk menentukan jantina anak. Okey, baik. Jadi mesti ya harapan setiap ibu bapa, setiap ibu bapa inginkan anak. Setiap anak tu pasti ada, saya nak anak perempuan lah. Saya nak anak lelaki lah. Itu semua kan kuasa Tuhan. Tapi bagaimana setiap kali mengandung tu orang akan cakap, anak lelaki ke perempuan? Anak lelaki ke perempuan? Ada tak yang tanya selain pada tu? Anak lelaki ke perempuan ke tu? Salah, tak ada jantina selain daripada dua tu. Kenapa? Mari kita tunjukkan. Baiklah. Okey. Kita katakan yang pertama adalah fenotip induk. Fenotip adalah ya, physical, ya, secara luaran, ya. Secara luaran apa yang nampak? Ini original, ya. Bukannya ada ubah-ubah ni. Original punya. So, secara fenotip induk, ya, lelaki, ayah kita lah. Kahwin dengan mak kita perempuan. Ya, ingat ini yang original, bukan palsu. Okey, seterusnya. Alright, fenotip luaran. Okey, sekarang ni lepas fenotip dia ada genotip induk. Okey, genotip maksudnya gen. Okey. Kromosom tu catat apa? Ya. Okey, kalau genotip tadi kan kita belajar kan? Kromosom ada dua, autosom dan kromosom seks. So sekarang ni, kalau genotip untuk lelaki apa tadi? Ingat kan? X, Y. Kalau catat jantina perempuan apa tadi? X, X. Pandai. Okey, jadi apa yang berlaku sebelum sesuatu persenyawaan? Maka setiap individu lelaki dan perempuan, sel pembiakan dia akan mengalami meiosis. So, apa yang berlaku? Ya? Yeah. Gamet. Alright. So gamet wajib kena ada garisan macam ni. Okey, kenapa ini menggambarkan meiosis? Okey. Kemudian alright. Dia akan orang kata apa? Menghasilkan gamet. So gamet mestilah bentuk dia bulat. So, ini X, ni Y. Ini X, ni X. Okey. Kemudian, ada berlakunya persenyawaan. Persenyawaan tu maksudnya, ya, sperma bertemu dengan ovum di tube Fallopio. Okey. So, katakan sperma yang kepala dia bawa X. Bertemu dengan ovum yang dia punya nukleus bawa X. So, dia dapat XX. Okey. Alright. Kemudian sperma X, kemungkinan sperma X jumpa juga dengan ovum X juga, X. So ini kebarangkalian, bukan kata setiap kali beranak ada empat, tidak.
keberangkalian ada empat, okey, keberangkalian ada empat. Dan kemudian, okey, ini Y jumpa X, alright? So,